Kerajaan menetapkan harga siling baru bagi ayam standard pada RM9.40 sekilogram mulai Jumaat ini. Ia selaras dengan pengumuman kerajaan untuk tidak mengapungkan harga ayam, sebaliknya meneruskan subsidi. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Ronald Kiandi berkata, turut dipersetujui harga siling runcit telur ayam pada kadar 45 sen sebiji bagi grade A, 43 sen bagi grade B dan 41 sen bagi grade C. Kenyataan medianya, beliau memaklumkan penetapan kedua-dua harga siling baru itu membabitkan semenanjung. Keputusan sudah mengambil kira dan diselaraskan dengan bantuan keluarga Malaysia yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob baru-baru ini melalui inisiatif bantuan tunai termasuk bantuan tunai tambahan sehingga RM500 kepada golongan B40 dan sebahagian daripada golongan M40. Dalam pada itu, Datuk Seri Ronald memaklumkan seramai 8.6 juta penerima BKM sudah diluluskan dengan isi rumah bakal menerima hingga RM2,600 tahun ini. Mengulas lanjut melalui pelaksanaan subsidi ini, kerajaan memperuntukkan sebanyak RM369.5 juta menjadikan jumlah keseluruhan subsidi adalah sebanyak RM1.1 bilion sejak 5 Februari lalu. Dalam perkembangan berkaitan, ayam bulat yang diimport Lembaga Pertubuhan Peladang LPP mula tiba dari Thailand dengan simpanan stok pertama 120 tan metrik dalam 6 kontena. Pertubuhan Peladang Kebangsaan dan Gabungan Pertubuhan Peladang Negeri diberi peranan melaksanakan program stok penimbal ayam bagi tujuan menstabilkan keperluan bekalan ayam negara. Telah mendapat arahan untuk stokpil ini bagi menampung kekurangan bekalan yang kita tahulah buat masa ini negara hari itu telah mengalami kekurangan bekalan berikutan daripada peningkatan kos. Seterusnya, dalam masa terdekat, Pertubuhan Peladang Negeri Johor dijangka akan menerima 3 kontena ayam import diikuti Pertubuhan Peladang Negeri Perak 5 kontena. Pengimportan dilaksanakan secara berperingkat dengan jumlah kapasiti keseluruhan fasa awal ini berjumlah 4,536 tan metrik menjelang akhir bulan depan.